Oh, okay. So maknanya dengan all other non-gynae, memang dia non-gynae lah. By definition is non-gynae, tapi sebab SFA ni kita baru saja take over dekat untuk NXS. Sebelum ni dia ada microbiology. Jadi bila kita letak tu, kita highlight lah, kita ada satu ruang khas untuk SFA. Jadi everything about SFA is under that ruangan lah. Tak boleh masuk. Okay. Okay. Okay, even though morphology or sperm calculation semua bawa kolom SFA lah. Everything, kalau SFA you just masukkan dekat ruangan tu lah. Tak boleh ada redundancy dengan non-gynae. Bila you report dalam SFA tu, you tak boleh masukkan lah dalam non-gynae. Okay. So all is under SFA. Okay, ada soalan lain lagi? Ada satu soalan lagi, doktor. Kalau saya nak tanya bahawa subspecialty kan, contohnya cytology lah, Dr. Suryani ada subspecialty for cytology. Kalau Dr. Su, dia baca slide cyto untuk in-house, maknanya pap smear ataupun non-gynae semua, letak bawah subspecialty punya kolom ke atau dia letak bawah cytology punya kolom? Ini Dr. Faizal boleh jawab ni. Dengar ke? Dengar. Okay, actually okay. Macam Dr. Su kan dia cytopathologist. So basically kalau dia macam tadi kan Dr. Syakir ada letak kan untuk kalau dia terima kes referral ke ataupun that in-house ke, maknanya in-house tu kalau yang dia baca yang cytopathology punya, so dah dikira sebagai dia punya workload. So maknanya dia punya workload tu dia punya okay macam ni. Dia okay macam dia baca pap smear dan gynae kan. Actually itu dah kira dia punya subspecialty. So basically apa yang dia tengok yang all that cytology tu dah kira dia punya subspecialty. Okay. So saya kena letak subspecialty punya kolom, and then dekat cytology punya kolom saya pun kena letak juga sama. Syakir boleh yang tu okay, let's say kalau dia letak dekat subspecialty punya kolom yang untuk apa tu yang cytology punya kolom pun kena letak juga ke? Ya, kena. Kerana dia berdiri sendiri. Untuk cytology column dan untuk subspecialty column dia berdiri sendiri. So jika cytology dalam kes Dr. Suryani dia adalah pakar, dia cytopathologist, so dia perlu membaca kes, dia memang baca kes cytology kita tahu, dan dia mungkin membaca 1000 kes cytology. Daripada 1000 kes cytology yang dia baca, dia sepatutnya tarik balik semua 1000 ni letak juga di bahagian subspecialty. Okay. Sebab saya dah ingatkan tadi kan, sebab beban kerja tak boleh dikira 2 kali. That's why I ask that question balik kepada Syakir. So macam this case is exempted lah, special case lah. Bila kita kata beban kerja, kita masukkan beban kerja di ruangan histopathology dengan ruangan cytology. Untuk individual pathologist workload, untuk ruangan histo dengan cyto, memang kita tak logik dia sama. Tak logik. Ya, kerana histo, cyto. Cuma ruangan untuk subspecialty ni adalah ruangan baru di mana kita ni nak tengok subspecialty kita, workload subspecialty kita, dan kita nak compare dia dengan subspecialty atau pakar-pakar yang sama subspecialty dengan mereka. So di dalam isu ini tidak ada isu kita kata pertindihan beban kerja, because bila kita nak tengok dekat workload pakar, kita akan tengok di bahagian histo dan cytology, tapi bila kita nak tengok workload subspecialty, kita akan tengok dekat ruangan subspecialty workload. Okay, harap that answer Puan Teh punya question. Saya pun masih belajar juga, Puan Teh. Kita sama-sama belajar. Sebab kolom tu baru kan nak clarify. Ya, betul. Itu saja. Thank you. Okay, thank you.